Saya kongsikan cara pasang plastik snap button menggunakan pliernya. Tandakan dahulu saiz pergelangan tangan kita, kemudian tandakan peletakan button. Ambil alat yang tajam ini dan cucuk sehingga tembus ke bawah. Ini pasangan button yang di atas. Button ni ada bentuk seperti pentagon sikit. Tanamkan dari belah atas sehingga yang tajam tu keluar. Kemudian, ambil bahagian yang ada bentuk seperti pentagon ini, padankan. Dan katup dengan plier ini. Pastikan katup dengan kuat supaya yang tajam tu flat. Bahagian ni, tanam button dari bawah. Ni pasangannya, bentuk berbeza dengan yang tadi. Yang ni bentuknya bulat. Padankan dan katup dengan plier. Lihat yang tajam ni, flat kan? Baru lekat button bila tutup cuff nanti. Ada rezeki nanti, saya akan share lagi hasil olahan pola yang lain. Kalau anda suka dengan video ini, tekan like, kongsikan kepada kawan-kawan, subscribe channel ini, komen jika ada persoalan dan jemput follow saya di Instagram, YouTube dan TikTok. Terima kasih.